kejap. Nanti tengok cerita ni tau, PAP. Tengok pasangan. Saya yakin mesti ramai yang pendapat macam tu kan? Kalau nak keluar bahagian, nak telefon bimbit. Kalau nak masak bagi telefon bimbit. Ha, sebenarnya ibu bapa ni aware tak yang telefon bimbit yang kita selalu beri tu tak baik untuk kesihatan anak kita? Ha, inilah masalah kita. Kita selalu sangat bagi anak-anak kita main telefon bimbit sampai mata diorang ni kadang-kadang sakit. Ha, sebab apa? Sebab terlalu menghadap sangat telefon bimbit. Tak baik tau, sebab telefon bimbit kita yang selalu kita pegang, selalu kita pakai ni boleh mengeluarkan frekuensi yang tak baik pada mata mereka. Dengan biometric shield yang kita ada ni, kita boleh melindungi mata anak-anak anda dari kesan frekuensi yang berbahaya. Jadi, kat mana kita boleh dapatkan biometric shield ni? Boleh dapatkan dekat kita punya beg kuning kat bawah ni.